Macam mana? First time aku tengok buah ni. Buah apa ni sekarang? Buah dabe. Dabe tu buah apa? Dabai. Dabai. Ha? Buah apa? Macam buah kurma je. Ni kurma, kurma. Kurma emas. Daripada Sarawak eh. Kat Sarawak je ada ni. Kat Sarawak je. Sedap tak? Bagi merasa. Maryam, Maryam nak balik mana? Nak pergi mana nanti? Sarawak kan. Balik Kuching. Balik Kuching kat mana? Sarawak. Sarawak. Sarawak ke Sarawak? Sarawak. Sarawak. Okeylah. Maria nak balik suara. Macam mana Umi nak balik suara? Boleh. Balik suara. Balik kucing. Balik kucing. Nanti kita balik suara lagi. Nak jumpa siapa balik suara? Lut. Ha? Lut. Lut. Nah. Okey. Ni. Daddy makan. Burger kiyocon ni sedap gila guys yang baru. Ini chicken wing Maria punya favorite. Always. Chicken wing je. Sedap tak? Chicken wing. Dah memang kalau setiap kali ambil Maria pun wajib kiyocon. Wajib kiyocon. Ya Allah. Jadi masuk lagi. Okay guys, korang makan dulu kiyocon. Sedap. Korang kena try ni.